Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Tapi hari ini Abang nak sampaikan dua aja cerita aa, sebab kesuntukan masa. Tapi ceritanya masih lagi panjang. Jadi kedua-dua cerita ni ada yang seronoknya iaitu cerita yang pertama sambungan kepada cerita yang sebelum ni iaitu kisah Shidi macam mana dia jadi pensyarah dekat satu kolej Dekat Batu Pahat Johor Yang dia tu budak Sarawak Itu cerita pertama Cerita kedua adalah pengalaman seorang lelaki ha, Itu tak kurang juga hebatnya ha, Macam mana dia mengalami peristiwa yang berkaitan dengan mak kesayangannya Jadi sebelum abang lanjutkan cerita Abang doakan semoga kita semua yang menonton cerita abang pada hari ini dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan dan dirahmati Allah dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga abang nak buat sedikit pengumuman yang menggembirakan iaitu dalam banyak-banyak cerita abang ada satu cerita yang abang sampaikan yang abang sampaikan iaitu cerita hantu susu kalau korang ingatlah cerita hantu susu dalam stage-stage terakhir untuk di drama kan. Ha, maksudnya dah nak masuk dalam TV cerita hantu susu. Lepas tu pula pada dua hari yang lepas abang di dijumpakan dengan seorang penulis skrip dia nak buat satu telemovie tele telemovie uh, siri kesah seram bersiri sebanyak 13 episod dan dia ambil cerita-cerita daripada YouTube abang dan bukanlah cerita abang tapi cerita yang orang lain sampaikan. Moga-moga eh, cerita yang uh, dia punya usaha ni mendapat sesuatu feedback yang positif Moga-moga ha, dapatlah ditayangkan di TV Walaupun Ya, eh, abang rasa seronok sangat Dia bukan walaupun Abang rasa seronok sangat Sebabnya Bukan usaha abang Tapi usaha orang yang hantar cerita Dan kisah diorang ni Di nak didramakan nak dimasukkan kat dalam TV ha, berkat doa kita semua okey jadi tanpa membuang masa abang teruskan dengan cerita yang pertama Cerita yang pertama ni sebenarnya sambungan daripada video yang lepas. Kalau ingat cerita tentang seorang lelaki namanya Shidi pada tahun 2008, dia budak Sarawak dapat tawaran kerja jadi pensyarah dekat satu kolej di Batu Pahat. Yang ini sambungannya kisah 2009. Yang itu 2008 kan? Ini 2009. Jadi untuk penutup kisah yang lepas, rumah tu dah tak ada apa-apa lagi gangguan alhamdulillah okey. Dia ingat okey, tapi pada 2009 berlaku satu lagi peristiwa. Tapi sebenarnya peristiwa pada 2009 ni dia tak adalah menyalahkan rumah tu 100%. Tapi nanti abang ceritakan Okey, pada tahun 2009 ni uh, Shidi dah setahun lah mengajar bila dah setahun mengajar dia diberi tanggungjawab untuk menghandle <gaduh> ataupun untuk uh, menghandle <gaduh> abang lupa perkataan bahasa Melayu dia satu majlis minggu haluan siswa dengan kata lain budak-budak baru masuk ke kolej tu dia nak buatlah minggu orientasi jadi Sidi inilah menjadi ketua kepada majlis orientasi pelajar baru. Macam biasa Sidi cakap, kalau pelajar baru masuk, mereka akan buat majlis orientasi selama dua hari. Eh, hari pula. Tiga hari. Dan ada dua malam. Kedua-dua malam tu selalunya dipenuhi dengan aktiviti seperti burung hantu ataupun aktiviti yang bersifat kepada menguji keberanian. Jadi, ceritanya pada malam pertama, kita kita pendekkanlah cerita eh. Budak-budak masuk semua okey. Budak-budak baru kan bila masuk kolej seronok lah. Terlepas daripada mak ayah. Abang cakap berdasarkan pengalaman sendiri. Ah, time tu lah terfikir nak bercinta, nak apa semua okay, waktu nak masuk kolej tu lah. Bawa terlepas daripada kandang lah. Itu perasaan abang lah dulu. dulu. <guluh> Jadi, budak-budak masuk semuanya okey. Ramai pula pengambilan pada tahun 2009 tu. Jadi, urusan minggu haluan siswa ataupun orientasi tu berjalan dengan sangat lancar dengan bantuan ramai guru. Jadi... Pada malam pertama budak-budak baru ni ada dekat kolej tu, dia orang nak adakan satu aktiviti burung hantu. Bagi siapa-siapa yang tak jelas aktiviti burung hantu tu adalah satu aktiviti budak-budak kena berjalan dekat dalam kawasan gelap. Selalunya dia orang akan berjalan dalam beluka sorang-sorang dari satu poin ke satu poin yang lain di tengah-tengah tu adalah beberapa orang pensyarah ataupun petugas-petugas kolej yang menyamar sebagai maaf uh, cakap burung hantu yang menyamar sebagai makhluk alam sebelah uh, menakut-nakutkan pelajar semata-mata untuk satu untuk menguji keberanian yang keduanya untuk ada uh, adakan connection uh, dia punya hubungan hati ke hati di antara para pelajar dan juga pihak kolej kurang-kurang ada kenangan yang baik untuk pelajar uh. jadi malam tu diorang nak buat aktiviti burung hantu tapi burung hantu kali ni diorang nak buat ekstrim gila iaitu bentuk hantu yang ada pada kali ni adalah gula-gula sahaja kostum senang pakai nak make up pun senang Cepit atas, cepit bawah, duduk tepi pokok, goyang-goyang. Ha. Simple je dia punya bentuk uh, benda yang nak menakutkan tu. Jadinya, dalam banyak-banyak pensyarah ataupun petugas kolej uh, tu adalah beberapa yang volunteer. Tapi kebanyakan yang volunteer tu tak naklah ber membuat kostum tu sebiji sebulat macam gula-gula dia orang setakat menyelubung badan dengan kain putih lepas tu bila pelajar datang disergahlah itu je yang dia orang buat tapi dalam kebanyakan yang bertugas pada hari tu ada seorang petugas kolej namanya Wahi dia bersungguh-sungguh nak dicepit atas nak dicepit bawah apa macam mana nak cakap eh? nak cakap takut tapi macam tulah kan gula-gula boleh bayangkan eh? maksudnya atas dengan bawah dicepit kan ha. jadi ada banyak-banyak petugas ada seorang perangai macam tu dia kata dia nak sangat dia kata dah lama dia tunggukan saat ini selalu dia je yang kena terkejut-terkejutkan kali ni dia bersungguh-sungguh untuk kejutkan student jadi disebabkan dia ni bersemangat Kawan-kawan pun tolonglah dia bermakeup-makeupan kan Maksudnya dia cepit atas, dia cepit tengah Dia cepit kat kaki, dia cepit kat bawah kaki Jadi memang bentuknya sebiji sebulat gula-gula Memang comel Jadi wahi pun diletakkan dekat se tepi sebelah pokok Ada satu pokok di tengah-tengah track untuk uh, malam Uh, burung hantu uh, memuji menguji keberanian tadi jadi waktu wahi diletakkan kat situ si dia tanya ni okey ke tidak ni kau berani betul-betul ke kau berani nak buat ni dia kata dia memang dah bernekat memang dia nak takutkan student jadi biarkan je lah wahi kat situ jadi uh, pelajar pun dilepaskan seorang seorang masuk dekat dalam beluka tu dan dengarlah dia orang menjegit bila dia orang terserempak dengan petugas-petugas uh, kolej yang menyamar sebagai makhluk alam sebelah termasuklah dengan wahi tapi bila pelajar tu semua dah habis sini tanyalah dengan pelajar tu macam mana ada tak nampak gula-gula uh, dia tak, menakutkan ke tidak tapi kebanyakan daripada pelajar tu bagi tahu yang jadi gula-gula tu dia tak takutkan kita orang pun dia just tegak berdiri je Lepas tu, bukan dia seorang Dekat belakang tu ada lagi 2-3 orang Haa, macam tu dah cakap Contohnya lah, ya, abang nak cakap macam ni Cik-cik uh, nak tahu tak dia kata Waktu kita sampai dekat gula-gula tu Dia kata gula-gula tu tak ada lah melompat Lompat dia kata gula-gula tu duduk tegak berdiri je Bukan satu je gula-gula kat belakang tu pun ada gula-gula juga Haa, macam tu lah ayat dia Waktu tu si di dipelik Macam mana pula ada 2-3 gula-gula Padahal ada wahis seorang je dekat sebelah pokok tu Jadi, tak sedap hati Sidi ni bawa lah 2-3 orang kawan dia Pergi ke lokasi Wahi Waktu ni aktiviti burung hantu dah habis Semua pelajar-pelajar pergi minum malam Sebelum diorang semua masuk tidur Tapi si Wahi ni tak muncul-muncul Di, Disebabkan dia tak muncul-muncul Tu timbul lah rasa kerisauan lah Dekat ke atas ketua program Iaitu Sidi dia bawa lah dua tiga orang kawan dia pergilah cari wahi. Bila sampai dekat tempat wahi diletakkan sebelah pokok besar, dia tengok wahi berdiri je kat situ, tak buat apa-apa. Lepas tu sampai dekat depan wahi, dia tepuk-tepuk lah muka wahi. Weh, kau ok tak ni? Kau ok tak? Kau macam, lain macam je aku tengok. Waktu tu bau wahi macam, ha? Ha? Aku, aku kat mana? Ah, macam tu. Macam tepi pinga Dah kenapa pula? Waktu tu disebabkan rasa tak sedap hati, CD dan dua orang lagi kawan dia cepat-cepat buka ikatan yang membaluti badan Wahi untuk mengelakkan benda tu jadi lebih buruk. Sebab dah rasa lain macam. Waktu dia buka ikatan tu, betul-betul dia orang berempat nampak belakang Wahi ada dua lagi gula-gula berdiri sangat dekat uh abang punya kowe dah warna merah pula berdiri betul-betul dekat belakang wahi tak adalah betul-betul lebih kurang lima langkah di celah-celah pokok tapi Sidi walaupun nampak benda alah macam tu dia buat tak tahu kawan-kawan dia nampak pun buat tak tahu dia orang terus buka ikatan wahi terus orang pimpin wahi keluar daripada kawasan beluka pergi dekat kawasan tempat budak-budak minum malam. Jadi dekat situ tak nak cerita banyak, dia orang pun hu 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 tergelak-gelak tergelak-gelak untuk menghilangkan rasa takut. Tapi si Wahi daripada dia dibawa keluar daripada beluka sampailah ke tempat minum, dia tak bercakap. Diam je. Dan muka dia nampak pucat. Bila kawan-kawan tanya, engkau okey tak? Dia kata, dia okey. Cuma dia rasa gelisah. Okey, tak apa. Jadi malam tu pun bersurai, semua orang balik rumah, balik budak-budak as, um, balik asrama lah. Yang pencara-pencara ataupun petugas-petugas baliklah rumah masing-masing. Termasuklah dengan si um, Syafiq. Eh, Syafiq pula, Sidi. Jadi baliklah rumah. Sidi pun balik rumah, tidurlah. Jadi bila besok paginya dapat tahu wahi demam panas, demam terkejut bila bawa pergi hospital, hospital dah bagi ubat tapi pihak hospital adalah petugas hospital bagi tahu ini macam dah kena kesampuk lebih baik jumpa dengan orang-orang yang pandai orang-orang pintar yang boleh mengubat-ubat penyakit-penyakit daripada alam sebelah keteguh-keteguh ni jadi disebabkan wahi tu demam banyaklah spekulasi-spekulasinya yang mengatakan wahi ternampak makhluk alam sebelah Sidi dan dua orang lagi kawan dia tak bercerita pun apa yang diorang nampak. Diorang macam tahu-tahu sendiri. Sidi tanya dengan dua orang kawan dia, malam tadi kau nampak tak dekat belakang wahi? Nampak. Apa yang orang nampak? Gula-gula. Satu gula-gula hex, satu gula-gula candy. Ah ha, macam itulah lebih kurang. Tak boleh nak sebut direct sebab seolah-olah kita gembira. Ha, tak nak abang gembira sangat. Jadi bila dah jadi macam tu dah heboh-heboh macam tu nak mengelakkan daripada berita-berita palsu ataupun kejadian-kejadian uh, yang aneh-aneh berlaku di kemudiannya. Jadi Sidi pun bagi tahulah dengan semua para pelajar yang Encik Wahi malam tadi yang buat aktiviti burung hantu tu, tu dalam keadaan yang tak sihat, bukanlah disebabkan oleh kesampuk alam sebelah. Jadi bila dah ada penjelasan macam tu budak-budak pun rasa tenang sebab ada lagi satu malam dia orang kena bermalam budak-budak kena bermalam dekat kawasan tapak perkemahan dan ada lagi satu malam Sidi dan kawan-kawannya tepat setempuh sebelum majlis orientasi ataupun mengiuh haluan siswa tu tamat jadi bila malam tu dia orang gantikan aktiviti burung hantu versi kedua kepada aktiviti berkumpulan dekat dalam dewan. Dengan kata lain dia orang tak nak tanggung risiko, takut-takut ada benda lain yang terjadi huru-hara pula kan. Jadi aktiviti pun uh, berjalan malam kedua dengan sangat lancar dan lebih kurang pukul 1 pagi akhirnya Sidi balik ke rumah dia. Uh, kalau dalam siri ke pertama dulu rumah Sidi tu sendiri ada benda yang menghuni kan tapi bila dia balik rumah waktu tu rumah dia dah betul-betul clear dah tak ada apa-apa lagi gangguan okey jadi pukul 1 CD pun sampailah dekat rumah bila sampai kat rumah waktu tu dia rasa tak berapa nak ngantuk jadi dia pada waktu tu dah ada PS One, ha, lebih kuranglah PlayStation lah dengan kata lain Jadi daripada pukul 1 Selepas dia uh, kemas-kemaskan diri Termasuk solat semua Dia ambil PlayStation dia pun Dia main lah PlayStation dia Main punya main Jejak sampai pukul 3 pagi Bila daripada pukul 1 Sampai pukul 3 pagi Sidi ada perasan satu benda Dekat bilik air dia ni Bunyi macam orang ketuk Tuk Tuk Macam tu Banyak kali Banyak kali si diingatkan betul-betul bunyi angin kadang-kadang pintu bilik air tu tak terlalu rapat jadi bila angin bertiup bunyilah tuk tuk dia ingatkan itu bunyi pintu yang berlaga jadi daripada pukul 1 tu sampai pukul 3 tu dia buat tak tahu tapi bila menjejak pukul 3 bunyi tu tu tu, tu makin banyak eh salah makin kuat makin jelas jadi Disebabkan tu, si rasa macam tak puas hati. Apa benda pula tingkap terbuka ke apa ke. Jadi dia pun berjalan ke kebil air. Bila jalan ke kebil air, dia buka lampu. Bila dia buka lampu, dia buka pintu perlahan-lahan. Masya Allah, susah nak cakap lah. Rupanya, yang mengetuk tu adalah gula-gula yang berdiri tengah-tengah bilik air dengan mukanya yang berkedut-kedut warna hitam. Pada waktu tu Sidi kata dia punyalah ketakutan yang dia ingat satu Allahu Akbar dia tutup semula pintu dia berlari ke arah katil dia selubung satu badan dia dengan selimut waktu tu dia kata dia menggigil tak tahu nak cakap boleh kata seluruh badan dia basah dengan peluh menggigil tapi pada masa yang sama dia pasang telinga takut-takut benda tu keluar daripada bilik air. Tapi Alhamdulillah benda tu tak keluar daripada bilik air. Tapi bunyi ketukkan tu berterusan. Dan Sidi tak boleh tidur malam tu sampai azan subuh berkumandang. Korang bayangkan macam mana dia bertahan untuk terus Berjaga Waktu tu dia kata Sepanjang daripada pukul 3 sampai pukul 5 setengah azan subuh Dia berzikir tak berhenti Nak kata tidur Memang tak boleh tidur Dia kata dia terbayang Kalaulah benda tu datang kat sebelah katil dia Tapi Alhamdulillah Cumanya dia tahu benda tu ada dalam bilik air Sebab bunyi ketukkan tu Berterusan sampai ke subuh bila azan subuh berkumandang, barulah bunyi ketukkan tu hilang. Macam mana perasaan kita kalau... Ah, tak nak lah. Macam mana perasaan kalian semua. Ah, abang tak nak terkecuali eh. <gulia> kalian semua kalau bilik mandi kalian ah, ada yang mengetuk-ngetuk rupanya gula-gula. Hey, minta jauh. Simpang minta jauh. Amin ya rabbal Alamin minta jauh. Dan sepanjang malam bila subuh si dibangun dia buka lampu, dia kuatkan semangat sebab pada waktu tu azan berkumandang. Jadi semangat tu datang daripada azan. Dia buka pintu, dia buka lampu, gula-gula dah tak ada. Tapi dia meninggalkan dua benda iaitu bau yang sangat busuk, lebih busuk daripada bangkai dan juga kesan-kesan tanah yang ada di dalam bilik air. Kesan-kesan lumpur lah lebih tepat lagi. Jadi dia tahulah yang datang pada malam tu mungkin yang berdiri di belakang wahi pada malam sebelumnya. Waktu tu dia kata, dia tak adalah mencabar. Tapi dia buat-buat bodoh, buat-buat tak nampak. Mungkin benda tu tengok, eh, eh berlagak belagak pula. Buat-buat tak nampak aku ni. Eh, ni aku kena ikut datang ke rumah ni. Biar kasih sergah sikit agaknya ha, itu jangan abang bukan menjiwai watak alam sebelah tak tapi agak-agak aja dan bila tutup bila dah tak ada apa-apa dia buka dia rasa lega sangat dan pada hari itu dia terpaksa buka tingkap keseluruh kesekeliling rumah dia sebabnya nak menghilangkan bau bangkai yang ada dekat dalam bilik air itu. Alhamdulillah selepas tu memang tak tangguh-tangguh Sidi -tangguh, terus buat semayang hajat, lepas tu buat bacaan yasin tak berhenti dan rumah dia dia pasang dengan ayat surah al-baqarah. Alhamdulillah malam-malam seterusnya, hari-hari seterusnya dah tak ada lagi gangguan. Hu memang kuatlah semangat dia. Cerita yang kedua ni disampaikan oleh seorang budak lelaki. Tak adalah budak sangat, lebih kurang bayi abang je. Nama dia Izuan. Kisah pengalaman dia waktu dia berumur darjah satu. Tapi dekat mana lokasi ni tidak pula dia beritahu Tahun bila pun tidak juga dia beritahu Jadi abang berharap Kalau Izzuan dengar cerita ni Minta-minta tolonglah komen Jadi beritahu kat mana lokasinya Tahun berapa Bukan apa Jadi bila orang yang berada di lokasi sama dengan Izzuan Bolehlah berjaga-jaga Tapi cerita kali kedua ni Sama juga pasal Bukanlah gula-gula tapi berkenaan dengan alam sebelah yang agak berat jugalah cerita dia. Kisah dia macam ni. Izzuan cakap rutin harian dia daripada darjah 1 sampai ke darjah 6, dia akan pergi sekolah. Lepas tu bila balik daripada sekolah, bapak dia akan jemput naik motor. Dan bapak dia akan berhentikan dia dekat depan rumah, turunkan dia, Mak dia akan buka pintu, jemput dia masuk dan bapak dia akan terus pergi ke kerja. Dengan kata lain, bapak dia ambil masa sikit jemput anak, lepas tu pergi ke tempat kerja balik. Itulah rutin harian dia balik sekolah. Tapi hari tu, waktu tu hujan lebat. Bapa dia dengan Izuan naik motor dalam keadaan yang sangat berhati-hati untuk mengelakkan daripada kemalangan. Bila sampai dekat rumah, Izuan pun turun dan dia tunggu dekat depan rumah masuk dalam gate aa, buka gate masuk tunggu depan depan pintu dia ketuk-ketuk pintu dengan harapan mak dia buka pintu tapi lepas 5 minit mak dia tak buka pintu Disebabkan mak dia tak buka pintu, bapak dia tak boleh nak pergi daripada depan rumah. Sebab takut kalau bapak dia pergi, anak dia kena culik kan. Lain pula ceritanya kan. Jadi si bapak ni tunggulah izuan sampai masuk dalam rumah. Tapi maknya, si mak kepada izuan ni, isteri kepada bapak dia ni tak buka-buka pula pintu. Jadi bapak dia tanyalah, izuan kenapa tu tak masuk? Dia kata, Aizuan cakap, mak tak buka pintu ya. Okey, lepas tu ayah dia cakap, pergi cuba masuk, cuba masuk. Tengok, pintu tu berkunci ke tidak? Rupanya pintu tu tak berkunci. Jadi Izzuan ni, dia kata waktu tu dia dah satu dengan terkedek-kedeknya bawa beg besar, Abang bayangkan macam tu. Dia masuk dekat dalam rumah dalam keadaan pintu tak berkunci. Rumah pada waktu tu gelap sebabnya keadaan sekitar pada waktu tu hujan lebat. Mak dia pula tak buka lampu. Jadi masuklah Izzuan dekat dalam rumah. Waktu tu sunyi sangat Bunyi hujan je yang kuat Jadi bila masuk dalam rumah tu Izzuan panggillah mak dia Mak, mak, mak kat mana? Tapi mak dia tak menyahut Jadi Izzuan pergi kat dapur Selalunya mak dia akan siap-siap makanan dapur Tapi tak ada mak dia pergi tengok dekat bilik bawah, tak ada jadi kalau dalam dua tempat ni tak ada Izzuan pun fikir mesti mak dia ada dekat tingkat atas jadi naiklah dia tangga naiklah slow-slow, budak dah jahat satu kan bila sampai dekat atas tu dia tengok pintu bilik mak dia bilik mak ayah dia agak terbuka sikit, jadi dia pun masuk tolak pintu, dia tengok memang emaknya ada kat dalam bilik cumanya tindakan mak dia pelik duduk depan cermin tapi tak buat apa-apa sikat rambut, tak bersolek pun tidak jadi Izzuan pun pergilah dekat mak dia, dia gegar, dia goyang kalau mak dia, mak-mak dia kata mak kenapa ni, kenapa mak tak buka pintu, lepas Izzuan goyang mak dia mak dia berpusing dengan keadaan kepala dan badan berpusing serentak boleh bayangkan eh, bukan macam ni tapi jok, ah, macam tu abang, abang ah, gayakan jadi Mak Mak dia berpusing ke arah Izwan, kepala badan berpusing serentak. Lepas tu dia pandang ada Izwan dengan matanya yang berurat-urat merah, mukanya pucat, matanya besar. Jadi bila nampak keadaan macam tu, Izwan tahu itu bukan mak dia. Sama ada mak dia dirasuk ataupun itu bukan mak dia. Dia rasa tak sedap hati, dia pun berlari ke bawah pergi ke depan rumah panggil bapa dia dia cakap ayah dia kata mak pelik saya rasa tu bukan mak jadi bila seorang anak umur saja satu cakap macam tu budak kecil memang tak menipu bapa dia tongkat uh, motor bapa dia berlari masuk dalam dan Izzuan membontoti bapa dia daripada belakang Naiklah anak beranak ni uh, naik tangga. Berdua gedegang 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 sampai ke atas. Bila sampai ke atas, dia nampak emak, si emak ni dah jatuh ke lantai, dah pingsan. Jadi si bapa ni terus dokong mak dia. Kata Izzuan seolah-olah bapa dia tahu yang emak dia ni bukan penyakit biasa. Mungkin peristiwa ni pernah berlaku sebelum-sebelum ni waktu Izzuan kecil ataupun sebab waktu Izzuan belum lahir. Sebabnya bapa dia terus ya Allah ya Allah isteri ku isteri ku agak begitulah kan. Dia dokong mak Izwan dia bawa turun bawah lepas tu dia cakap dengan Izwan jaga mak dekat sini ayah nak panggil jiran dalam keadaan hujan lebat bapa dia panggil lah orang yang pandai mungkin dekat sekitar rumah Izwan tu ada ustaz yang duduk situ jadi tak lama tu tak lama kata Izwan tak lama lebih kurang lima minit bapak dia balik dengan beberapa orang jiran dan juga ustaz. Jadi si ustaz tu mulalah baca ayat-ayat bacaan, bacaan yang rukiahlah kata untuk membaik pulih orang yang kena masuk. Pada waktu tu mak dia dah mula meronta. Jiran-jiran dah mula pegang. Pada waktu tu Izwan kata dia tak takut tengok mak dia tapi dia kesian sebab mak dia ter dipegang dalam keadaan yang kasar. Tapi ada satu benda yang Izwan ingat iaitu mak dia menjerit-jerit. Dan bila Ustaz tu tanya, engkau nak apa? Dia jawab satu ayat yang semua orang tak faham. Aku nak tulang. Kenapa nak tulang? Abang pun pelik juga. Tapi itu je ayat dia. Dan lepas tu dia sambung balik meracau-racau, meracau-racau. Dan ustaz tak boleh nak buat apa, ustaz terus bacakan rukiah ustaz pun agaknya tak faham kenapa kaitan tulang tu dia baca rukiah dan akhirnya mak dia okey benda tu keluar pada badan mak dia dan start daripada hari tu mak Izzuan boleh kata selang 2-3 hari akan pergi buat perubatan dengan ustaz Mak ayah dia pergi buat perubatan dengan ustaz tu untuk membuang benda tu Benda ni berlarutan selama 3 minggu dan akhirnya mak Izzuan betul-betul pulih Dah tak ada lagi meracau Kalau tidak tiap-tiap malam mak dia meracau Okey, Jadi bila dah pulih tu Bapak dia bagi cadangan Apa kata kita melawat nenek kat kampung Sebab mak dah sihat kan Jadi diorang pun berjalanlah balik kampung Naik kereta Kalau tengok daripada cerita Kampung diorang agak jauh daripada rumah mak bapak Izzuan. Bila sampai dekat kampung, diorang tak tidur kampung sebab saja nak tengok-tengok si nenek dalam keadaan yang uzur. Bila dah tengok nenek dah okey semua, diorang pun baliklah ke rumah semula. Tapi perjalanan balik ke rumah tu, pada waktu tu Izzuan kata pukul 12 tengah malam. Memang dia ingat sangat-sangat. Peristiwa tu memang sangat menakutkan. Waktu tu Izzuan duduk belakang dengan kakak dia. Tiba-tiba bila melalui satu kawasan gelap, mak dia yang tiga minggu dah baik, dah dah tak ada Mengacau-acau lagi. Tiba-tiba dalam kereta mak dia menjerit-jerit menjerit-jerit sambil tutup mata, tutup telinga. Meronta-ronta si ayah dah tak tahu nak buat apa. Ayah tu cuma cakap, "Sabar, astagfirullah, selawat." Apa tu istighfar, istighfar sayang, istighfar sayang lebih kurang macam tu. Tapi mak Izwan terus meronta tiba-tiba mak dia senyap daripada meronta. Mak dia pandang belakang. Tengok dekat tingkap tu. Dan diorang Izzuan dengan kakak dia terus tengok ke arah tingkap tempat mak dia tunjuk Korang tahu nah diorang nampak apa Diorang nampak kepala lelaki yang melekat dekat cermin tingkap Dan muka dia betul-betul rapat ke cermin Waktu tu si kakak dengan Izzuan menjerit menjauhi tingkap bapak dia dah huru-hara bini dekat depan dah menjerit-jerit si anak Izzuan dengan kakak dia anak anak dia berdua ni pun dah menjerit juga si bapak sebenarnya tak nampak apa yang berlaku dekat belakang cuma bila bapak tanya kenapa kakak Izzuan kenapa menjerit yang dia cakap ayah ada kepala dekat tingkap kalau abang jadi ayah tu dah huru-hara dah. Memang itu je lah yang, yang memang betul-betul huru-hara lepas lah waktu tu. Si ayah ni memang dah tak fikir panjang, tak tangguh-tangguh. Terus dia geledah kawas, uh, dalam uh, dashboard kereta jumpa keset Yasin. Bapak dia pun terus, si ayah terus masukkan keset Yasin dekat dalam... Uh, kereta punya radio kateris yang lebih kurang lah dan terus putarkan volume sekuat-kuatnya bergema bacaan Yasin dekat dalam kereta dalam keadaan pukul 12 malam waktu bacaan Yasin tu bergema serta-merta emak Izzuan diam tak meronta lagi dan mengikut kata Izzuan kepala yang melekat dekat tingkap tu tiba-tiba hilang terbang seolah-olah ditiup angin Ui, macam film kan jadi waktu tu bapak dia terus sama-sama ikut bacaan Yasin dan anak dia berdua ni bila dah hilang bayangan kepala tu keadaan kembali pulih dan tak lama tu diorang sampai kat rumah tapi sejak daripada malam tu dan malam-malam seterusnya emak Izzuan meracau-racau terpaksalah dia orang setiap malam pergi bawa mak dia berubat tempat ustaz yang mula-mula mengubat mak dia tapi semakin hari semakin pulih keadaan mak dia cuma ustaz tu beritahu uh, waktu perubatan tu ustaz tu bekalkan kacang hijau dan pesan kepada si ayah supaya taburkan kacang hijau di sekitar rumah seolah-olah macam pagar lah juga lah ni sebahagian daripada perubatan Islam memagar rumah jadi bila dah mak dia dah baik semua dah baik semua pada satu malam mak dia terbangun dalam keadaan menjerit-jerit pada waktu tu bapak dia terbangun ini Izwan tak alami Izwan tak alami ni bapak dia cerita balik pada malam tu mak dia menjerit-jerit mak dia menunjuk-nunjuk ke arah belakang pintu mak dia kata itu ada lelaki tu ada lelaki orang asing tu orang asing abang tolong abang tolong gitu jadi bisi ayah ni bangun buka lampu yang dia nampak dekat belakang pintu adalah seekor pelesit jadi si ayah ambil peleset tu terus dipatahkan dua. Orang kata kalau peleset tu dihantar, dia akan ada rambut di dalamnya. Dalam peleset tu ada rambut begitulah kan. Tan, dan bila ayah izuan patahkan kepala peleset tu, dekat dalam badan peleset tu memang ada helayan-helayan rambut pelik. Jadi yang mak dia nampak lelaki, yang bapa dia nampak adalah pelesit dan bila pelesit tu diputuskan sejak daripada tu, dia orang sekeluarga tak ganggu, tak diganggu lagi. Cuma nya sampai besar Izwan tak faham mana datangnya. Dia setiap kali dia tanya dengan mak ayah dia, mak ayah dia cakap itu gangguan, itu gangguan. Dia gerak hati dia kata ini bukan gangguan-gangguan yang biasa sebab memakan masa berbulan-bulan untuk mak dia pulih dan hanya mak dia yang kena bapa dia tak kena kakak dia pun tak kena dan dia rasa misteri itu perlu dirungkaikan cuma ni sampai sekarang dia tak tahu apakah puncanya Perasan tak hari ni abang cerita agak slow sebabnya abang nak bagi mood cerita tu. Dah lama abang tak cerita slow kan. Kadang-kadang kena juga cerita slow-slow. Jadi walaupun hari ni dua cerita, harap-harap cerita yang abang sampaikan dapatlah menghiburkan dan pengajaran untuk kita semua. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Dan terima kasih juga dah membelikan baju nak dijadikan cerita perapan sate abang dan juga sambal lara. Dan abang sebenarnya tak buat banyak untuk perapan sate tu lebih kurang 60 bungkus. Tapi sehingga hari ini dah terjual sehingga tinggal 15 bungkus je lagi tinggal 15 bungkus yang untuk dijual yang lain semua dah dibeli dan abang dah dapat uh, feedback daripada pembeli katanya Alhamdulillah diorang bersetuju dengan lidah abang, uh, bila abang cakap sedap rupanya samalah dengan pembeli sedap juga jadi siapa-siapa yang nak rasa insyaallah nanti abang restock balik cumanya benda ni kan memakan proses kan matikan kuman jadi benda ni agak makan masa sikit uh, tapi tak boleh buat banyak sebab menjaga kualiti bukannya abang ni nak buat kilang ke apa cumanya nak berkongsi resepi resepi yang mak ayah abang cipta abang nak kongsikan pada orang semua supaya kita boleh merasai rasa sati daripada keluarga abang Terima kasih dah menonton video Abang daripada mula sampai habis. Sehingga berjumpa lagi dalam posting Abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lagi satu. Nanti kalau cerita Abang dah masuk dalam drama bersiri tu nanti 13 episod nanti Abang beritahu. Dan kisah hantu susu tu kalau dah masuk dekat dalam kot TV1 ke? Kasanya TV1 kot nanti. Nanti uh, dah dah syuting-syuting semua nanti Abang beritahu. Hingga berjumpa lagi dalam posting Abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1.7